Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya akan membentangkan soalan MIP Fizik 5.3 Raja 5.3 menunjukkan gelombang air bergerak ke sebuah pemantul zata Gelombang air tersebut dihasilkan oleh bakayu yang bergetar pada kadar 15 kali sesaat Kadar 15 kali sesaat menunjukkan frekuensi Soalan A Apakah yang dimaksudkan dengan panjang gelombang? Panjang gelombang ialah jarak antara dua titik berturutan yang sefasa. Kat sini. Ini eh, ataupun dikenali sebagai lambda. Okey, seterusnya soalan B. Pada rajah 5.3, lukiskan gelombang air yang dipantulkan. Okey, mula-mula kita mesti lukiskan garisan sehingga menyentuh pemantul. Kedua, kita lukiskan garisan putus-putus yang menunjukkan garisan normal. Yang ketiga, gunakan pembaris untuk untuk menghasilkan sudut 90 darjah. Perlu diingatkan muka gelombang pantulan mestilah sama dengan muka gelombang tujuh. Maksudnya, Uh, kat sini, muka gelombang dia terhasil ada enam. Jadi, muka gelombang pantulan mesti ada enam juga. Uh, dan, panjang gelombang mesti dah sama. Okey. Okey, yang seterusnya, C. Hitungkan uh, satu panjang gelombang air. Nak kira panjang gelombang, kat sini dibagi 18 cm. Itu jumlah dia. Jadi nak dapatkan satu kena bagi dengan 6. Sebab muka gelombang uh, yang terhasil ada 6. Jadi dapatlah 3 cm. Okey, soalan seterusnya. Hitungkan laju gelombang 7 air. Kalau nak kira laju, kita guna formula V sama dengan F darab lambda tadi kan kita tahu dah F sama dengan 15 lambda kita dapat uh, tadi 3 cm jadi kita tukar je oh sorry salah tukar lambda kepada meter dapat 0.03 meter jadi darab dapat hasilnya 0.03 45 ms negatif 1 ok soalan D apakah yang berlaku kepada laju amplitude frekuensi dan arah gelombang air selepas dipantulkan ok kalau soalan ni kita kena ingat gelombang pantulan uh, dia ada satu je berubah iaitu arah berubah yang lain semua tidak berubah Okey, soalan E, apakah yang terjadi kepada amplitud gelombang pantulan apabila pemantul satah dibalut dengan span yang nipis? Kesan dia, amplitud akan berkurang. Soalan F, berikan sebab bagi jawapan anda berdasarkan jawapan di E. Bila pemantul tu dibalut dengan span yang nipis, uh, apa yang terhasil ialah amplitudnya akan berkurang sebab uh, tenaga yang uh, ditujukan telah mudah diserap oleh span tadi. Jadi jawapan dia jawapan dia kerana tenaga akan mudah diserap. Soalan C Raja 5.3 A menunjukkan sebuah radar di lapangan terbang yang memancarkan isyarat gelombang mikro. Gelombang mikro dipancarkan untuk menentukan kedudukan kedudukan kapal terbang satu gelombang mikro ialah sejenis gelombang elektromagnet ataupun uh, gelombang melintang boleh juga diterima soalan dua radar itu memancarkan suatu isyarat berhalaju 3 darat 10 kuasa 8 meter per saat kepada kapal terbang B dan mengesan isyarat yang dipantul 4 darat 10 kuasa negatif 4 saat selepas dipancarkan. Hitungkan jarak P dari radar pada ketika itu. Okey, sekarang ni kita nak cari jarak. Kita tengok maklumat yang dia bagi. Dia bagi V laju dengan masa. Jadi, kita boleh guna formula S sama dengan V T dengan 2 VT per dengan 2. Ini formula persamaan gerakan linear kedua. Jadi kita boleh masukkan maklumat tu dalam formula dan akhir sekali akan dapat 6 darat 10 kuasa 4 meter. Okey, dapat 3 markah. Seterusnya, H, rada, rada itu mengesai isyarat yang sama selepas dipantulkan oleh kapal terbalai Q isyarat dari Q dikesan lewat daripada isyarat dari P. Bandingkan jarak P dan Q dari radar. Kalau dia kata lewat, Q tu lewat saat uh, dikesan. Jadi, automatik kita akan fikir Q tu terletak lebih jauh daripada P. Okey. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.